Ni nak share sikit berkenaan nak pakai GT5 untuk gyro function. So gyro klik gyro cable masuk ke channel 3. So sini kita nak control gyro. Okay, kita pergi ke endpoint nombor 3. Satu ialah server, 2 throttle, 3 ialah gyro. So klik sini, tengok ni gyro dia bergerak. So I buatkan kosong, gyro tak ada. Okay, sensitive dia, buka dia. So kepada number yang you boleh bawa. So tengok, terpulang kepada setiap driver. Tapi jangan sampai steering gentar banyak kuat. Dia getar sikit, okey. So ini naikkan. Kalau dah boleh bawa tu, kurangkan gyro. Yep, itu saja nak share untuk hari ni.